Assalamualaikum semua. Okey, kembali lagi di channel Hanif Torts. So hari ni kita nak buat sikit-sikit lah projek untuk Lagenda ni. Ada projek apa pun. Hari ni aku nak potong rantai. Jom tengok dulu macam mana aku nak potong. Okey, inilah rupa rantai Lagenda ni. Kalau korang tengok rantai ni dia macam buaian dah, nampak. Ini buaian ke apa ni? So aku nak potong lah. Sebab sekarang ni pun kalau tengok kat sini, yes, dia punya tarik tayar ni pun dah sampai belakang dah. So aku nak tolak dia sampai habis ke depan, baru kita potong rantai. Alright, so settle. Kita dah potong rantai. Inilah rantai yang dah dipotong tadi. Sikit. So inilah rantai yang kita dah potong. Kita potong satu mata je. Tak ada banyak-banyak. Sebab kalau kau potong banyak, time tu akan ada masalah. Rantai tak cukup panjang. So sampai sini saja video untuk kali ni. Seperti biasa, korang tekanlah button like ke apa kejadah semua kat bawah tu. Kita jumpa lagi di video akan datang. Okey, Assalamualaikum. Dah lalang kita liup lah sekali. Ini kalau tak liup ni lecet bye.